kasih Puan Ketua. Untuk makluman yang Ali yang berhormat, dasar semasa perlesenan pemandu kenderaan perkhidmatan awam hanya membenarkan pemegang lesen pemandu Malaysia kelas D, DA untuk memohon sekejap. Maaf. Untuk memohon lesen vocational kenderaan perkhidmatan awam PSV e-hailing. Relax YB, YB kena check tu hospital tu. Bias, bahaya, bahaya. Timbalan Menteri. Menteri, you relax dulu. Saya baca jawab the soalan ni, tambahan Menteri. Please. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan yang